Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So today we will continue about the our next topic eh. Topic uh, the second topic. The first topic kita dah habis. Uh, and now we going to enter to uh, topic number 2 internet technology. Okay, in this topic we have a uh, six subtopic the first one is the basic concept of network, network architect, classifications of network, introductions to the internet, the broadband, internet connections and the last is uh, the internet address. Okay, kamu kena menguasai ke enam-enam sub topik ini. So topik ini simple je eh, simple dia jangan risau. Okay, about the this topic kita akan pergi pada basic concept of network Okay, basic concept of network so at the end of uh, lessons uh, you should be able to explain the concept of network uh, so ni penting ni untuk jawab soalan exam Okay. then uh, types of communication device <coughs> Okay, communication device and uh, trans transmission media. Okay, dan nanti saya akan detailkan lagi sepani. ni. And then, uh, soalan uh, describe. Okay, describe the advantage and disadvantage of network. Okay, what is the pro and cons about the network? Okay, going to the first topic is a basic concept of network. So, saya so, fahamkan dulu what is the network actually okay network network is the collections is the collections of the computers or devices okay which is all computers and all devices are connected each others okay kalau tengok gambar rajah ni uh, kita ada we have a desktop laptop Printer and server and di tengah-tengah ni -tengah ada satu device. Okay, so kita ada berapa device? Satu, dua, tiga dan empat. So kita ada four devices, which is two two computers and one printers and one server. Okay, so all devices, desktop, laptop, laptop, printer and server. One, two, three, four. All devices is uh, connected to another devices, which is called switch. So this is switch. Okay. And then kalau kita tengok switch tu, okay, tengok switch. Uh, dia, okay. Dia ada banyak lubang. Okay, so dia ada banyak lubang. So this is called port. Okay, apakah tujuan port ini? Tujuan port ini adalah untuk to connected semua devices yang berada di sekeliling dia untuk menjadi satu network. This is one network system okay so this device is called switch okay switch have many ports many ports the functions of this ports atau lubang dia okay so nanti kita lubang lah eh. Uh, we call it as a port so technical technical term is a port and then ataupun kamu boleh sebut LAN port L A N kamu akan belajar nanti L A N tu apa LAN port which is the functions of LAN port is to connect each of the devices semua device will connected to the LAN port so bergantung pada berapa jumlah device yang boleh connect bergantung kepada <coughs> jumlah LAN port dia kalau LAN port tu ada uh, 32 ok ada 32 port then dia boleh connect 32 devices uh, ok so switch ini boleh connect kepada switch yang lain So, maknanya kalau satu switch ada 32, so dia ada 32 devices yang connected. Kemudian, satu switch ni akan connect kepada switch yang lain. It is switch itu ada 32 connected. So, semua sekali ada 64 devices. Okay, yang ni kita akan masuk nanti. <coughs> okay, aa... Uh device, device yang boleh kita connect kepada network ialah any devices. Any devices, any computer can connected to the network. As long as dia boleh sambung sama ada guna wired ataupun guna wireless. Any devices. Okay, so biasanya kita gunakan komputer. Okay, komputer, laptop. Laptop dia ada wifi and then dia ada ada port dia juga. So dia boleh sambung ke switch ini. Uh, laptop dia ada port port itu sambung ke port switch dan laptop dia ada wifi and then dia boleh sambung ke wifi uh, itu adalah itu pun network and smart tv smart tv yang kamu tengok guna youtube wifi youtube uh, smart tv disambung ke wifi dan kita boleh tengok internet di di televisions sebab ada sebab ada uh, wifi connections Okey. Uh, begitu juga dengan printer. Okey, printer dalam gambar ni kamu tengok the printer is a devices. Okey, a uh, server uh, ataupun smartphone, kamu punya smartphone, okey, smartphone kamu uh, boleh dikatakan sebagai connected to the network apabila dia ada internet line. Okey, even kalau tak ada internet line pun Still lagi uh, connected to the network Ok well, Sebab internet lain tu disebabkan oleh uh, Disebabkan oleh dia punya signal Ok signal Jika ada signal and then ada internet Jika tak ada signal tiada internet Tetapi jika tiada signal Tapi kamu masih lagi connected kepada cellcom Connected kepada Maxis There is still network Walaupun tiada signal internet As long as kamu boleh buat call okey asalkan as kamu boleh buat call then itu adalah internet sebab apa kamu punya smartphone akan connected to service provider punya komputer ok, contohnya jika kamu langgan Selcom, so maknanya kamu punya smartphone will connected to Selcom punya server When kamu switch off kamu buka buka sim card and then kamu punya handphone tidak ada network bila kamu masuk sim card dan komputer kamu ada, uh, handphone kamu ada network. Okay, macam tu juga dengan internet. Kalau kamu ada internet, kamu kamu boleh access website dan kamu punya smartphone in the network, dalam network. Tapi kalau kamu tak boleh akses ke internet, sedangkan kamu ada connection internet, uh, itu masih lagi berada di dalam uh, network. Okay. So, kena faham lah Kena faham uh, So, all devices All devices semua Desktop, laptop, printer and server ni Empat-empat empat devices ni Connected melalui satu device Which is called communication device So, this is switch Okay, switch We call it as a communication device oh, This one Communication device and transmission media. What is transmission media? Transmission media is uh, this one. How computers or devices connected to communication device. Okay, this is transmission media. Sometimes we use wireless, Wi-Fi, uh, signal broadband dan sebagainya. Sometimes we use wired. Okey kalau dalam komputer di makmal komputer KML tu dia ada dia guna wired. Uh, tapi kalau handphone kamu dia guna wireless. Handphone kamu is a uh, device. Bukan communication device. Ah uh, kena faham eh communication device bukannya smartphone kamu. dalam uh, dalam istilah yang kita selalu pakai, okey dalam istilah yang kita selalu pakai, uh, kita biasa cakap uh, apa kita punya apa alat telekomunikasi. Uh, alat tele telekomunikasi kita adalah radio, TV, uh, smartphone. Uh, itu dari segi biasa, perkara biasa. Tapi in technical terms, dalam sains komputer, communication device is bukan yang itu. Communication device is bukannya handphone. Communication device is bukannya TV ataupun radio. Okay, communication device is a device that connected Uh, can connected to many devices into one network. That is communication device. ataupun a communication device is a device that uh, can, we can access the internet while we connect to connect to communication device. That is terms communications device in computer science. Okay? Bukannya smartphone kamu is communication device. Bukannya television atau bukannya radio okay, so kena ingat, kena beza eh. Kena, kena bezakan terms yang itu dan terms yang technical, science computer ni. So, dia berbeza. Okay. Next. Okay, network uh, use cable to transfer data between connected computers and other network. Okay, so dalam network, there is a two Uh, two ways how uh, devices is connected to the uh, communication device. Okay, the first one is wired, then the second one is wireless. Okay, wired and wireless. So, maksud dia kat sini, uh, how how our devices is connected to internet, whether using wire. we put something in the some device okay we put the wire into some device and uh, we connected ataupun uh, kita hanya menggunakan wifi uh, okay wifi ataupun bluetooth ataupun uh, infrared to get the internet uh, so ada dua cara ok ada dua cara kalau komputer kita laptop eh kalau laptop kita kita ada kita boleh sambung wire ke modem and then kita dapat internet ataupun kita kalau kita tak nak sambung wire dan kita pakai wifi signal untuk sambung ke internet ha, uh, ok there is two ways how connected to network network ni lebih kurang uh, internet lah sedangkan internet ni internet network is a little bit different ok network contoh dia uh, kamu sambungkan kamu guna bluetooth from handphone kamu dengan kawan kamu, kamu bluetooth, that is the network. Tapi tak ada internet. Kamu hanya just transfer files. Okay, tapi kalau handphone kamu pergi ke browser and then type www whatever semua then dia, dia keluar dia punya internet dia dan kamu punya handphone connected to internet and network. Okay, kena faham eh. Okay. Uh, the network What is the wired network? Wired network is the network that that use cable, okay? That use cable to transfer data between one computer to another devices, or between one devices to another devices, okay? Using uh, wired. Okay, biasanya, biasanya untuk yang wired untuk yang wired ni dia ada satu device di tengah Okay, satu device di tengah which is kita namakan dia sebagai communication device kalau kamu tengok gambar rajah ni Okay, all computers tak ada satu satu dua tiga empat dan lima five pieces one laptop one smartphone and one to printers connected to server okay by using wire this is wire kamu akan nampak wire kat situ so dia bersambung eh dia bersambung dia tidak akan bersambung from one pc to another pc tapi dia akan bersambung dengan one pc to the communication device the second the second pc uh, connected to communication device The third PC connected to communication device. Okay, so dia tak akan bersambung 1, 2 and then 2, 2, 3, no. Okay, this is wired network. Okay, what about the wireless networks? Yang ini sama-sama selalu guna. Okay, yang ni kita pun dah faham. Uh, wireless network is uh, connected to internet without wired. Uh, ataupun uh, connected to the connected to another devices without network. Okay, contohnya smartphone kamu, kamu tidak perlukan wired untuk uh, access internet. Smartphone is not communication device. Okay, smartphone is not uh, communication device. Smartphone is a part of the computer or devices uh, in client side. Okay, Alright. Uh, wireless uh, normally yang kita pakai selalu adalah WiFi, okay WiFi ataupun WiFi tu tujuan dia adalah untuk connected from handphone to WiFi devices and WiFi devices will connected to modem and modem will connected to internet, so that handphone kita akan dapat internet. Okay, uh, another method is uh, from your handphone to another handphone by using Bluetooth. Okay, this is also the wireless network. Okay, network kamu kena faham eh. Network, network is the two or more devices. Which is these two devices can transfer data. Okay, one devices can send the data and the other devices can receive that data. Then we call it as a network. At least we have two devices. Kalau satu maknanya kamu tidak boleh dipanggil sebagai network stand alone dipanggil sebagai stand alone contohnya macam saya sebut tadi smartphone kamu smartphone kamu kamu cabut sim card smartphone kamu sudah jadi stand alone it's not network anymore and then apabila kamu masuk sim card ada signal cellcom atau maxis di sana then smartphone kamu is a on the network walaupun smartphone kamu satu satu, satu je di tangan kamu Okay, tapi sebenarnya dia adalah network sebab dia connected to server. Okay, computer cellcom, server cellcom, server maxis. Okay, faham eh? Okay, next. Oh, baik, kita akan berkenalan dengan what, what is a communication device. Okay, inilah communication device bukannya smartphone, bukannya televisions bukannya TV Okay, dalam kita punya daily routines, of course itu adalah communications so, kita dapat tahu berita, kita dapat tahu apa-apa sahaja di luar sana ok, in terms of technical in computer science, communication device is not TV is not televisions Okay, is a is a device that can connected Uh, can make a network okay the communication device is the devices which is this device can connected many devices other devices or this device can connected many PCs to form one network okay so this is an example of the communication device modem NIC NIC is stand for network interface card Repeater, hub, switch, router, bridge and gateway. Okay, so kita ada berapa tu? Ada 8 Okay, uh, communication device is a devices that transmit. Uh, so this is the functions of the communication device, which is this device can transmit data, transmit means uh, the data will transfer from another device to communication device that is transmit ataupun from communication device to another computer or another devices okay communication device to another computer communication device to another device okay that is called transmit data transmit data. Eh? Perjalanan data tu eh, perjalanan data tu normally daripada communication device pergi ke device yang lain. ok To run instructions. ok, to run instruction. Maksud dia uh, once kita hantar contoh kita selalu menggunakan komputer untuk print. ok, untuk print. Then up, untuk kita print, kita kena klik pada print and then ok, so dia akan keluar kertas pada printer. So uh, that is instruction. Kamu klik saja print. So, we instruct the computer to print out the documents. That is instructions. So, instruction tersebut boleh dihantar ke printer. Uh, okay, instruction tersebut boleh dihantar ke printer and then printer akan do the job. Okay. And then, uh, Okay. Number one, so this is the character of the communication device. Can transmit data, can do the instruction, can execute the instruction, and this is the important important functions. Number three, which is communication device can uh, can send the informations and can receive the informations. Okay, communication device ni biasanya berada di tengah. Okey, berada di tengah. Dia sebagai postman. Ha, yes. Kita boleh analogi dia as a postman. Okey, kita nak hantar. Uh, let's say kita ni, we are seller. Okey, saya jual. Okey, jual barang. Orang A beli barang saya. Dan uh, saya kena hantar kepada barang itu kepada A. Dan saya tak hantar direct. Saya hantar pada postman dulu. Nampak tak? So, postman is a communication device. Okay, postman kemudian terima barang saya, terima saya punya information and then dia akan, dia akan hantar kepada buyer A tadi. Uh, okay, so analogy dia lebih mudah lah Mudah kita cakap dia sebagai postman. Okay. Itulah fungsi communications devices. Okay, we going to the first devices. Uh, ini semua rumah orang ada. Uh, rumah kamu pun ada. Modem. Call as a modem. What is a modem? Modem is the... Okay, modem stand for uh, modulus and demodulus. Okay, short form dia kita panggil sebagai modem. Modulus and demodulus. Maksud dia apa? Modem, dia akan convert from analog to digital and then dia akan convert semula digital to analog. Okey, signal yang masuk ke dalam rumah, signal yang masuk ke dalam rumah daripada wire di luar sana is a analog signal. Dengan adanya modem, so analog signal tadi akan ditukar menjadi digital kepada 0101. And then signal digital tadi akan diterima oleh komputer kita, komputer kita dan kita akan boleh buat kerja. Okey. Kemudian kita nak send information ke internet. Let's say kita nak send email. Okay, send email ataupun kita request uh, request web website. Uh, kita boleh kita send email. So, dia akan, komputer kita is a digital. So, dia akan masuk ke dalam modem. Modem akan tukar menjadi analog signal semula. Dan daripada analog tadi, dia akan pergi ke wire di luar rumah kita. Dan dia akan hantar ke server. Uh, okay itu adalah fungsi modem. The main functions of the modem is modulus and the modulus. Convert analog signal to digital and convert back to digit from digital to analog signal. Okay, sebab itulah komputer kita dapat komputer kita dapat internet. Okay, that is modem. Okay, next is network interface card. Okay, network interface card. Okay, sebelum tu eh uh, modem ni letaknya di mana? Okay, di mana letaknya modem dalam rumah? Dia adalah device yang pertama sekali terima internet. Okay, modem is the device yang pertama sekali yang menerima internet. Okay, contoh eh, contoh. Uh, this is the internet. Okay, this is internet. So, dia akan masuk rumah. So, pertama sekali dia akan jumpa is a modem. Okay, dia akan connected kepada modem. Okay, sebab wire ni, this is analog signal. Analog signal. Wire ni is a analog signal. Dia berada di depan. Di depan apa? Di depan rumah kita tu. Okay, wire, wire, wire semua tu. Okay. Kemudian daripada modem dia akan pecahkan kepada macam-macam lah. PC, PC1, so wireless. Okay, wireless AP, access point. And then dia akan pergi kepada uh, handphone, smartphone contoh. Okay, and then PC, pergi kepada PC number 1. Ataupun dia pergi kepada switch. Okay, daripada switch ni dia akan pergi kepada PC1, PC2, PC3, PC4, printer. Okey, itu dia punya structure dia. Okey, from internet, the signal akan masuk ke the modem and then modem akan distribute the signal kepada device-device yang connected kepada dia. Okey. Barulah barulah PC1 PC2 semua PC atau semua devices semua komputer akan dapat internet apabila dia ada connected to modem. Okay. Habis modem. Now going to network interface card. Network interface card normally located on the computer desktop. Ataupun uh, sekarang sudah ada uh, network interface card yang USB Uh, yang itu keyboard yang itu kita boleh pakai juga uh, dekat laptop. Okey. Uh, laptop dan desktop ada network interface card sama ada network uh, interface card ni ada ada apa? Ada ada dua jenis iaitu wired dan juga wireless. Kalau kamu tengok yang pertama ni, gambar raja yang pertama ni. Okey. Gambar raja nombor satu there is a wireless network interface card. Okay, gambar rajah nombor 2 ni, ini adalah wired. Wired NIC, wireless NIC. Macam mana kita nak bezakan, dia ada, ah dia ada dia punya receiver. Okay, so ini adalah receiver. receiver untuk uh, wifi ok so apabila kita ada receiver ni maknanya kita tak perlu pakai wired lah untuk yang wired ni dia ada port ha, ini yang kita panggil sebagai port tadi dekat switch ada port yang sama macam ni ini dipanggil sebagai RJ45 port ok so dua-duanya boleh pakai untuk desktop sahaja ini untuk desktop sahaja untuk uh, laptop yang ada USB. Uh, so device dia berbeza eh. Kamu boleh search Google. Kamu cari uh, USB USB uh, USB Wi-Fi receiver. Okay, So yang ini digunakan untuk laptop ataupun any devices yang gunakan USB. Tak kira lah USB C, USB A semua boleh pakai. Okey. Baik yang yang gambar rajah yang number 1 number 2 is for desktop, komputer desktop. Okey. So macam mana dia nak connect ni? Dia nak connect. So maknanya dia akan sambung dengan dalam dalam komputer lah, dalam motherboard. Okey, dia, dia akan diletakkan di dalam motherboard which is signal dia ni akan disambung ke communication device. Okey, contohnya yang wireless NIC ni dia akan connected to wifi dan juga wired NIC ni dia akan connected to maybe printer, maybe uh, server ataupun maybe a uh, switch. Okey, yang communication device tadi. So semua port ini akan disambung ke sini ha, akan disambung ke sini. Okay. Okay, next switch. Okay, untuk switch hub and switch. Okay, dua device ni, two two devices ni dia akan connected uh, banyak komputer, many devices. Dia akan connected banyak devices. Okay, seperti yang kita tengok gambar aja yang pertama tadi, uh, itulah switch. Okay, itulah switch. Kalau dia ada banyak Okey berapa banyak tu saya tak pastilah tapi kalau dia ada banyak uh, port ataupun lubang di belakang dia atau lubang ni tengok-tengok lubang ni kan ada banyak lubang ni so itu dipanggil sebagai switch uh, okey switch ni dia lebih sikit daripada uh, hub kalau hub dia ada sikit je dia. Uh, dia ada sikit dia maybe dalam 5 6 okey hub dengan router is sama okey router pun sama juga dia ada 5 6 uh, port saja Okey dipanggil sebagai land port. Dua-dua ni sama land port. Okey. Dan setengah sesetengahnya dia akan sebut sebagai e ethernet. Ethernet port. Benda yang sama. Okey, benda yang sama ethernet port. Ni ini dan land port ini dan juga ini. Okey istilah je lain tapi fungsi dia tetap sama okay, to connected uh, devices okay, semua uh, lubang lubang ni atau port ni okay, akan menyambungkan semua komputer komputer yang berada di sekeliling dia uh, jadi komputer komputer tu akan berada di dalam network so this is the main functions of switch and hub ataupun communication device Okay, mereka akan satukan. So hub dan switch ni akan satukan semua devices menjadi satu network. Okay. Uh, beza antara switch dan hub. Okay, beza utama dia adalah dari segi fizikal dia lah. Okay, fizikal dia dia kecil sikit. Lain, uh, apa ni, hub ni kecil sikit. Malakala uh, switch ni besar. And then switch ni dia lebih adalah uh, lebih bagus lah, okay, lebih bagus because the switch can manage traffic, okay, dia uh, dia can manage traffic. Tapi untuk uh, untuk hub ni dia tidak dia tak boleh manage. Uh, dia hanya uh, receive and transfer, receive and transfer. Dia sebagai postman, receive the data and then send the data, receive the data, send the data. Okay, itulah fungsi uh, hub sama juga dengan yang switch ni switch ni pun send and receive the data tapi dia ada extra functions Okay. Okay, next eh uh, baik how to use all these devices baik, ini adalah uh, skema yang uh, diagram yang apa yang lengkap tentang devices yang kita kita yang kita sebut tadi baik uh, this is server Okay, kita tengok yang pertama sekali router Router is The functions of router is connected One or more network Ok, kena faham eh Router uh, Router, the functions of router is the connected One or more network So, contohnya kita ada dua network Dua network Dan kita nak sambung network satu dan network dua Jadi satu network yang besar Ah, ha, so kita gunakan Router sebagai perantaraan dia Contoh Uh, katalah ada satu bangunan okey satu bangunan ada lima tingkat lima tingkat which is satu tingkat tu dia ada 100 komputer okey and then komputer tersebut ada network jadi satu network okey kemudian tingkat dua ada 100 komputer itu network yang kedua uh, dan seterusnya lah tingkat yang 3, 4 dan 5 juga sama so masing-masing setiap tingkat ada network dia sendiri Okay, so macam mana kita nak gabungkan semua network itu? Kita ada 5 network. Tingkat 1, tingkat 2, tingkat 3, tingkat 4, tingkat 5. So, there is a 5 networks. And then, kita nak gabungkan dia menjadi satu, kita menggunakan router. For each network, we connected to router. And then, we'll form one big network. So, satu network ada 500 komputer yang akan dibentuk. Okay. Itu adalah fungsi router. Baik, untuk switch. Switch, ok. Tadi kita ada 5 lima, uh, lima tingkat lah. 5 tingkat. Ok, 1 tingkat ada 100. Ok, bagaimana yang kita ambil satu tingkat saja dulu. Kita ambil satu tingkat. We focus on the the first floor. Ok, dalam satu tingkat ada 100 komputer. Ada 100 komputer. So, 100 komputer ni akan connect to switch. Akan connect to switch. 100 komputer dia tidak stand alone dia akan disambung ke switch which is apabila disambung di switch so dia akan menjadi satu network kecil faham eh dia akan menjadi satu network yang kecil macam mana saya nak lukis gambar sini okay. okay. kita ada satu building uh, macam mana eh tak apalah kita ambil gambar jahat ni Ok this is contohnya Dia adalah uh, First floor First floor And then yang ini adalah Second floor Ok The first floor dia ada 100 pieces Let's say this is 100 Contoh katalah ada 100 pieces Okay second floor also ada 100 pieces. Okay. Each floor okay each floor ada satu switch which is this functions of switch is uh, allow all computers are connected. Okay allow computer all connected. Begitu juga dengan second floor dia ada satu satu hub contoh this is hub Actually the function is sama lah eh. Tapi kita ada 100 Terus so kita tak boleh pakai hub Kita kena pakai switch Okay Kita ada switch And then second floor juga ada satu switch Ada 100 PC So dia ada switch dia sendiri Okay eh Kemudian uh, First floor and second floor Okay first floor and second floor Akan disambungkan ke Router Each Hub or Each switch will connected to one router and then it becomes the huge network. Uh, dapat eh. So dia akan gabung. So router ni fungsi dia menggabungkan dua atau lebih network. And then switch ni uh, fungsi dia adalah untuk menggabungkan semua komputer menjadi satu network. Okay. Next, we're going to transmission media. Okay, what is a transmission media? Transmission media is a refer to the material that used to carry signal. There is a two types of transmission media, which is wired and wireless, using uh, wave signal wave. Okay. So, jika wired, jika wired, data is transferred into wired. Okay, from one device to another device. So, data from device number one will transfer di dalam wired. Okay, di dalam wired kepada device number two. Jika device number one jika guna wireless, okay. So device number one will transfer the data or transfer the information by using signal wave. So the data, the signal wave will carry the data to another devices. Okay. Okay this is the example of the wired transmission media ataupun physical transmission media. So gambar yang pertama ni so this is gambar yang pertama kamu nampak warna biru itu adalah UTP cable. Gambar yang kedua ni adalah uh, coaxial cable dan gambar yang ketiga is uh, fiber optic cable fiber optic cable okay so all these things we call it as a wired transmission media ataupun physical transmission media so kita nampak benda tu boleh di transfer boleh nampak okay so kita panggil sebagai physical okay physical transmission media use wired wire cable and other tangible materials. So kita boleh pegang barang itu. Okay. So dia ada physical character, color, bentuk dan sebagainya. Tangible. To send communication signal to send, uh, to send the data. To send the information by using wired. Okay, ini termasuklah example twisted pair cable. You TP ataupun TP saja and coaxial cable dan juga fiber optic ok now we going to the first wire is the twisted pair cable kenapa dia panggil sebagai twisted tengok dia akan twist di sini untuk apa to reduce signal interference. Ya, okay. So, apa yang ada di dalam wire ni is a cooper. Okay, cooper, tembaga. So, segala information, segala information yang, yang kita hantar daripada komputer satu, go to komputer dua, data tersebut melalui cooper wire. Send through cooper wire. Okay this is twisted pair cables. Okay so ini adalah contoh uh, bagaimana wire tersebut dimasukkan. Ini kita panggil wire ni kita panggil sebagai UTP cable. Okay UTP cable. A uh, then dia punya kepala dia ni. Okay this is the port dia ni. Ini adalah dipanggil sebagai RJ45. RJ45. Okey, dia menggunakan copper wire, dia menggunakan copper wire. Okey. Kamu boleh jumpa dekat makmal komputer ni, Di belakang di belakang komputer tu, dia kan ada. Ataupun kamu kalau ada modem di rumah, kamu ada modem di rumah. So, uh, kabel ni digunakan untuk sambung modem ke router wifi kamu. Nah, ha, kalau kamu ada router wifi lah. Kalau ada wifi punya router. Nanti saya tunjuk macam mana wifi router bentuk dia. Okay, so inilah kabel yang digunakan. So, uh, dekat tadi saya sebut tadi ada communication device, switch atau hub ataupun uh, router tadi dia ada lubang kat belakang dia and then lubang itu akan sambung ini. Uh, so this is the interface for device and uh, device dan juga communication device. Okay. Okay, advantage advantage dia menggunakan, uh, ni murah eh. Uh, ni murah je ni. Sebab dia menggunakan kupa wire. kupa kabel kupa tu macam wire biasa lah. Wire kita biasa lah. Cumanya dia dalam dalam uh, size yang kecil. Size yang kecil. Okay, now we're going to next cable is a coaxial cable. Coaxial cable ni kamu boleh jumpa uh, di Astro daripada ship piring Astro tu. Okay, daripada piring Astro pergi ke dia punya decoder. Itu dia menggunakan coaxial cable. Uh, kamu boleh jumpa, kamu boleh jumpa di sana. So apa di dalamnya masih lagi uh, copper wire, masih lagi copper wire. Okay. So yang ini dia lebih bagus daripada twisted pair sebab dia boleh hantar signal dalam jarak yang jauh. Kalau uh, twisted pair, dia bergantung kepada jenis kabel kita guna. Kalau ditulis kat situ 10 base T ataupun 100 base T. So maksud dia dia hanya boleh pergi 10 meter untuk 10 base T dan dia boleh pergi 100 meter untuk 100 base T. Dia ada jenis dia ya. Eh? Okey. So untuk coaxial, so dia lebih bagus daripada uh, twisted pair tetapi coaxial ni di Malaysia hanya digunakan untuk Astro sahaja. Okey. Dia besar, wayar dia besar lebih kurang jadi kelingking macam tu. Tapi kalau wayar uh, twisted pair ni dia kecil saja macam wayar charger, uh, wayar charger laptop. Okey. Next, okey ni yang paling mahal, fiber optic. Fiber optic ni paling mahal. Uh, the most expensive cables kalau kamu guna Okey di rumah saya rasa kalau kamu pakai Unify fiber dan kamu akan nampak benda ni ada di belakang modem. Di belakang modem. Contoh eh. Contoh this one. So yang ini guna kalau kamu ada Unify fiber lah di rumah eh. di rumah so ini kita guna Uh, fiber optic. Okey. So ni adalah wire fiber. Kejap saya tunting sikit. So ni adalah fiber wire. Okey, this is fiber. Okey, ini adalah modem. Okey. Kemudian yang menyambungkan antara modem dan juga router. This is router. Ha, router. Okey, kamu nak buat network satu lagi. Ha, kamu sambungkan router ini. Untuk jadi satu network yang besar. Tapi buat masa ni dia tak ada network lagi. Dia tak ada network. Networknya hanya untuk uh, unify saja. Okey. Kemudian di antara router dan modem, dia ada satu wire yang menyambungkan keduanya iaitu twisted cable. Ha, twisted pair cable tadi. Uh, Okey. Kemudian router tak apa. Okey. Yang tu dulu. Uh, nanti ada lagi dia nak sambung. Okey, so yang inilah dia punya skema dia punya diagram dia lebih kurang eh. Kalau kamu ada Telekom Malaysia punya Unify ataupun bukan Telekom Malaysia sajalah, apa-apa sajalah eh. Memang sama. Uh, Maxis 5G sama juga dia akan bagi kamu modem, dia akan bagi kamu fiber optik punya wire. Uh, Okey, Terpulang pada kamu nak beli router ataupun tidak ha, Saya tak pasti kalau Maxis macam mana Kemudian router ni Di belakang dia, dia ada port eh ha, Dia ada banyak port, dia ada banyak lubang Dia ada LAN port Dan setiap satu port tu kamu boleh sambung ke komputer Okay tapi modem ni Modem tak ada, modem Eh modem ada ha, Modem pun ada juga ada LAN port dan setiap satunya kamu boleh sambung ke komputer ataupun another communications devices. So dua ni router dan modem ialah communications devices. Okey. So syarat kamu faham eh dia punya structure dia, penggunaan dia ni. Sebab konsep dia mudah saja semua ni. Okey. Then twisted pair, coaxial dah settle. Okay, coaxial cable. Dia agak mahal. Okay, yang ni fiber optic. Fiber optic is most expensive cable lah. Most expensive cable. So, lagi satu dia... Uh, dia signal dia... Okay, data yang dihantar... Data yang dihantar from one devices to another devices kalau menggunakan fiber optic, signal dia adalah cahaya. Okey dalam bentuk cahaya sebab tu dia panggil optic optical fiber uh, data as uh, carry data as pulse of lights ah uh, dia pulse of lights so dia akan dia menggunakan cahaya untuk bawa data itu kalau utp tadi menggunakan copper wire kalau uh, juga menggunakan kupa wire tapi yang ni is not bukannya dibuat daripada kupa tapi dibuat daripada glasses. Okey, daripada glass. So dia akan pantulkan cahaya, dia akan pantulkan cahaya. So pantulan itu akan membawa data ke komputer yang dis, satu lagi. Uh, Okey. Tu beza antara ketiga-tiga uh, wired Uh, transmission media. Okay, next advantage apa advantage and disadvantage of fiber optic. Okay, yang pertama sekali the faster lah, of course. Uh, kita guna cahaya mestilah laju kita punya signal. That's why kalau kawan kamu ada 100 mega apa 100 meg punya speed, 200 meg punya speed, 60, 70 speed, itu semua guna fiber optic Uh, mana yang 2, 3, 4, 7, 6, 8, below than 10 uh, itu menggunakan uh, wireless ataupun uh, copper wire ok faster data transmission of course tidak boleh dinafikan and then uh, less susceptible to noise from other devices no interference ok tiada gangguan gelombang and then dia lebih kecil Ah, yang besar, yang paling besar ialah kawat si kabel. And then yang paling besar size, in terms of size, kawat si kabel is uh, bigger than others, uh, the biggest. Okay, kawat si kabel. And then the second one is the UTP cable, twisted pair cable. And then paling kecil adalah uh, fiber optic. Tapi dia adalah mahal, sebab menggunakan gelas tadi. Okay, dia paling mahal. And then dia paling susah untuk dihandle sebab dia fragile. Okey, kalau kamu tengok kat dekat gambar rajah, gambar rajah ni fiber optik dia dia tidak lipat. Okey, dia tidak lipat, dia gulung. kamu tak boleh bend dia. Kalau kamu bend dia dia akan pecah dalam dia. Bila pecah, so signal tak akan dapat lalu. Okey, so tak guna lagi. Dan bila tukar jadi mahal. Alright, so the most expensive cable lah. Eh? Okey. Now we're going to Wireless.